أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما رب يسر ولا تعسر وبالخير يا كريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya, kepada semua muslimin muslimat yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'd. Sebelum kita mulakan tazkirah kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah buat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat baginda, alim ulama, dan tidak lupa kepada arwah-arwah yang telah meninggal dunia. Ya, semoga mereka semua ditempatkan dalam golongan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah tajuk kita pada hari ini adalah berkenaan dengan hidup kita, keberkatan hidup kita. Ya, sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-A'la ayat yang pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang bermaksud, bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha menciptakan. Bacalah untuk kau kenali Tuhan yang menciptakan kamu. Tuhan di sini bermaksud Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tugas kita pada hari ini bukan sahaja untuk kita mendapatkan ilmu semata-mata. Bukan untuk kita dapatkan ilmu semata-mata. Tapi tugas kita pada hari ini adalah untuk kita kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-puan, adakah sama di antara makna tahu dan kenal? Kalau kita tengok di sini, daripada segi ejaan juga tak sama. Berbeza daripada segi ejaan. Okey, manakah sama daripada segi maknanya? Okey, tahu dan kenal. Ya, tahu dan kenal. Okey. Kenal bermaksud lebih mendalam kita tahu tentang sesuatu perkara. Itu kenal. Sebagai contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kenal siapa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni kita kenal siapa itu Nabi, kita tahu bagaimana sifat-sifat Nabi, ya. Kita tahu yang Nabi itu adalah qudwatun hasanah untuk kita. Kita kenal lebih mendalam tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kenal. Ya. Tapi tahu maksudnya apa? Tahu itu kita tahu itu Nabi, tapi kita tidak kenal lebih mendalam. Ya. Sebab itu berbeza perkataan tahu dan kenal. Ya, yakni kita kenal Allah Subhanahu wa ta'ala dengan lebih mendalam. Ya, kalau kita tahu itu Allah, kita tahu itu Allah, tapi kita tak tahu lebih mendalam tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, beza kita tahu di antara tahu dan kenal. Siapa itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-puan, kita belajar pada hari ini adalah hukumnya adalah wajib. Ya, kita belajar ilmu tauhid untuk kita kenal Allah Azza wa Jalla, hukumnya adalah wajib. Ya. Sebagaimana kata para ulama, ya, kata ulama, barang siapa yang beribadat tanpa kenal Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ibadatnya hanyalah menjadi adat.
bukan ibadat. Kerana tujuan kita beribadat hanyalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan, ya, apa yang dimaksudkan dengan adat dan ibadat? Maksudnya di sini sebagai contoh, ibadat yang kita lakukan tanpa kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala itu hanyalah menjadi adat semata-mata, bukan ibadat. Yang ini bukan ibadah. Yang dikatakan ibadah di sini adalah kita melakukan sesuatu perkara lillahi ta'ala. Kita lakukan sesuatu perkara dengan kita kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, aku lakukan kerja pada hari ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Aku pergi kerja pada hari ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Aku bermain pada hari ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Semua yang kita lakukan dalam kehidupan seharian kita, mandi lillahi ta'ala, minum lillahi ta'ala, makan lillahi ta'ala kerana Allah Subhanahu Wa Taala, semua ibadah yang kita lakukan pada hari ini dengan niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya menjadi ibadah. Ya, yang kita perempuan pagi-pagi nak masak, niat, ya Allah, ya Tuhanku, aku masak pada hari ini lillahi ta'ala. Ya, pagi-pagi ni kita nak pergi kerja kan, niat lillahi ta'ala kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan yang saya mulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita pergi lagi. Ya, kita pergi lagi lebih mendalam tentang keberkatan hidup. Ya, hari ini tajuk kita best tentang keberkatan hidup. Ya, yang berkenaan dengan hidup kita, macam mana kita nak bagi hidup kita berkat. Ya, nanti saya akan huraikan satu persatu. Tuan-puan, sebagaimana kata Syekh Yusuf, ya, sebagaimana kata Syekh Yusuf dalam satu hadis Nabi Muhammad SAW mengatakan bahawa untuk kita mendapatkan ketulinan emas, maka ianya perlu dibakar. Ya, maka kita dibakar dengan ujian untuk mendapatkan yang lebih baik. Maksudnya di sini apa? Kata Syekh Yusuf, ya, untuk kita mendapatkan ketulinan emas, ianya perlu dibakar. Macam mana kita nak dapatkan emas? Emas tu perlu dibakar. Baru bila kita bakar, kemudian dia akan menjadi emas. Sebab itu tuan-puan, ya, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ujian kepada kita. Ya, apabila Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ujian kepada kita, itu bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala nak memberikan yang terbaik dalam hidup kita. Ya, sebelum Allah datangkan sesuatu, Allah datangkan ujian kepada kita. Ya, sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala nak nyatakan di sini, apabila Allah datangkan ujian kepada kita, Allah nak menentukan dekat sini siapa yang paling terbaik di kalangan hamba-hambanya. Ya, sebab itu tuan-puan, kalau kita tengok di sini seekor kupu-kupu, ya, rama-rama, ataupun kita panggil butterfly, kan. Okey. Sebelum menjadi rama-rama yang cantik, ianya menjadi kepompong. Kepompong, kemudian menjadi ulat bulu, kemudian baru jadi rama-rama. Baru menjadi rama-rama yang sangat cantik. Ya, okey, kemudian kita pergi lagi contoh. Sebelum Allah Subhanahu Wa Taala datangkan pelangi yang sangat cantik, yang sangat indah. Ya, kalau kita tengok pelangi, kita rasa apa? Subhanallah, Masya Allah, cantik sangat pelangi yang Allah datangkan pada hari ini. Ya, kalau kita tengok kan pelangi, cantik kan pelangi? Okey. Sebelum datangnya pelangi, Allah Subhanahu Wa Taala turunkan hujan. Ya, Allah turunkan hujan. Ada juga bila hujan, guruh, ribut, taufan dan sebagainya. Kemudian apabila reda ribut, taufan, hujan dan sebagainya, kemudian baru munculnya pelangi. Ya, dekat situ, ya, apa yang maknanya dekat situ tuan-puan? Maknanya di situ, ya, setiap ujian yang Allah berikan kepada kita, tanda Allah sayangkan kita. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala berikan ujian kepada kita, bermakna Allah nak berikan sesuatu yang terbaik dalam hidup kita. Ya, kemungkinan dalam hidup kita Allah uji, ya, dengan hilang pekerjaan. Ya, kemungkinan dalam hidup kita Allah uji dengan hilangnya anak, dengan hilangnya orang yang tersayang. Ya, itu tandanya Allah nak hadiahkan kita yang lebih baik daripada itu. Sebab itu tuan-puan, pandangan kita tak sama dengan pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, fikiran kita tak sama dengan apa yang Allah fikirkan. Ya, dan apa yang kita rancang tidak sama dengan perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah dah tengok jauh dah apa yang terbaik untuk kita. Kita hanya nampak apa yang di depan mata kita sahaja. Ingatlah bahawasanya perancangan Allah itu adalah perancangan yang terbaik.
Ya, sebab itu tuan-puan, apabila Allah uji kita bermakna Allah sayangkan kita. Allah sayangkan kita. Ya, sebab itu bila datangnya suatu ujian kepada kita, jangan lupa untuk kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni bukan sahaja bila kita dengar kematian. Ya, sebagai contoh, pen jatuh, kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suatu ujian yang datang pada kita, lafazkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan permudahkan lagi segala urusan kita. Yang baik itu datang daripada Allah, kan? Dan ujian itu juga datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, tuan-puan yang saya muliakan, sebagaimana kata Hasan Al-Basri. Pernah dengar kan nama Hasan Al-Basri? Okey. Hasan Al-Basri mengatakan bahawa di antara tandanya berpalingnya Allah daripada hamba-Nya adalah Allah Subhanahu Wa Taala sibukkan kita dengan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Allah sibukkan kita dengan perkara-perkara yang buang masa. Perkara yang buang masa. Sebab itu ya, tuan-puan yang saya muliakan, itu yang saya nyatakan, tuan-puan, bila Allah uji kita bermakna Allah sayangkan kita. Ya, bila Allah uji kita bermakna Allah sayangkan kita. Tapi bila Allah Subhanahu Wa Taala berpaling daripada kita, ya, itu tandanya Allah Subhanahu Wa Taala tak pandang kita. Sebab itu ujian yang datang pada kita tu bermakna Allah sayang, Allah rindu. Allah rindu nak jumpa dengan kita. Allah rindu nak dengar rintihan daripada kita. Ya, kalau kita tengok di sini ya, kadang-kadang bila Allah uji, ya, manusia ni bila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, time tu lah iman dia naik. Sebab itu tuan-puan, iman manusia ni dia naik turun macam ombak, kejap naik, kejap turun, kejap naik, kejap turun, kan? Iman manusia macam tu. Ya, tapi tuan-puan, iman manusia ni walaupun naik turun, sebab itu Allah uji kita. Kadang-kadang Allah uji kita dengan kesedihan, Allah uji kita dengan kesenangan, ya. Itu semua adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk Allah menentukan siapa yang paling terbaik di kalangan hamba-hambanya. Sebab itu tuan-puan, bersyukurlah dalam hidup kita sentiasa diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya dekat sini Allah pandang kita, Allah tengok kita. Ya, dan Allah nak bagi yang terbaik dalam hidup kita. Okey tuan-puan, dekat sini bagaimana untuk kita mendapatkan keberkatan hidup daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana untuk kita dapatkan keberkatan hidup daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Yang pertama sekali, yang pertama ya, boleh tanda sikit dekat situ. Yang pertama, untuk kita mendapatkan keberkatan hidup daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang pertama sekali, menjaga keberkatan waktu. Ya, menjaga keberkatan waktu. Waktu apa ni tuan-puan? Yang dikatakan dekat sini waktu apa? Okey, yang pertama sekali adalah waktu solat, yakni waktu solat. Solat 5 waktu. Ya, sebab itu tuan-puan, ya, Nabi kata kehidupan seseorang ini bergantung bagaimana solatnya. Ya, hidup kita bergantung bagaimana solat kita. Ya, okey. Apabila solat kita sempurna, ibadah kita sempurna, maka hidup kita juga akan sempurna. Untuk nak tahu bagaimana kehidupan kita, tuan-puan, senang je. Yang bagaimana kita nak tahu kehidupan kita yang akan datang, kehidupan seharian kita bergantung pada siapa? Bergantung pada Allah. Dan bergantung pada apa? Bergantung pada solat kita, bergantung pada ibadah kita. Ya, apabila kita menjaga solat kita, ya, solat itu adalah tiang agama. Ya, apabila tiang tu patah ataupun robohnya suatu tiang itu, maka robohlah kehidupan kita. Tiang itu, agama itu ibarat tiang yang sangat kukuh. Kalau kita jaga solat kita, ibarat kita menjaga agama kita, kita menjaga kehidupan seharian kita. Ya, untuk menentukan hidup kita bagaimana depan ni, ya, lepas ni bagaimana menentukan bagaimana solat kita. Okey, itu yang pertama tuan-puan. Itu yang pertama, kehidupan kita bergantung kepada solat kita. Okey, itu yang pertama.
Kemudian, menjaga keberkatan waktu dalam bekerja. Okey, menjaga keberkatan waktu dalam bekerja. Kenapa saya sentuh benda ni, tuan-puan? Ya, kenapa saya sentuh menjaga keberkatan waktu dalam bekerja? Okey. Kalau kita tengok dekat sini, tuan-puan, bila kita bekerja cari nafkah, ya, yang lelaki pergi kerja cari nafkah dan bawa balik untuk anak bini makan. Ya, okey. Keberkatan itu yang kita akan bawa balik bagi anak bini kita makan. Ya, sebab itu tuan-puan sangat penting bila kita menjaga kabbara ke alif tanun, yakni keberkatan. Ya, keberkatan ini sangat-sangat penting untuk kita pegang. Keberkatan ini sangat-sangat penting untuk kita jaga, tuan-puan. Bila kita bekerja, amanahlah dalam bekerja. Ya, bila kita bekerja, jaga amanah yang Allah berikan pada kita tu, jaga dengan sebaiknya. Itu adalah amanah, itu adalah keberkatan. Ya, kadang-kadang kalau kita tengok ada di antara kita ataupun dekat luar sana lah, dekat luar sana. Ya, bila Allah Subhanahu Wa Taala berikan pekerjaan untuk dia. Ya, pekerjaan ni tak semesti di luar, ada juga di rumah, ya. Di mana sahaja kita bekerja, di mana sahaja kita bekerja. Okey. Tuan-puan, kalau kita tengok dekat sini, kadang-kadang ada orang yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan dia kerja, tapi dia tidak menjaga waktu dalam bekerja. Dia tidak menjaga keberkatan waktu dalam bekerja. Maksudnya apa? Maksud di situ kadang-kadang kadang-kadang ada yang masuk kerja, okey. Kadang-kadang ada yang masuk kerja pukul 10. Sebagai contoh, kadang-kadang kita tengok biasa kan orang kerja kerajaan kan, kadang-kadang kan, okey, masuk kerja pukul 10. Bila masuk kerja pukul 10, kadang-kadang masuk kerja pukul 9, kemudian masuk pashkat, keluar balik minum pagi kan. Macam dekat situ kalau kita tengok, adakah berkat waktu dan duit yang kita bawa balik untuk anak bini kita makan? Sebab itu kadang-kadang doa kita ni Allah tak kabulkan lagi. Sebab apa? Sebab apa, tuan-puan? Sebab adanya kata apa, nafkah yang kita bawa balik untuk anak bini kita makan, dekat situ kurang berkat dia. Sebab kita tidak menjaga keberkatan waktu dalam bekerja. Ya, kadang-kadang waktu bekerja, waktu rehat, kita ganjakkan masuk pukul 4, masuk pukul 3. Dekat situ dah lari dah, tuan-puan. Dekat situ dah lari dah. Ya. Macam mana kita nak top up balik waktu kita bekerja? Lebihkan waktu dalam bekerja. Ya, contoh waktu rehat kita masuk lambat, baliklah lewat sikit, baliklah lewat sikit, untuk kita menjaga keberkatan waktu di situ. Okey. Tuan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab itu keberkatan akan membentuk peribadi seseorang. Jika baik segumpal daging, yakni hati, maka baiklah semuanya. Ya, sebagaimana kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam tubuh badan manusia ada segumpal daging. Daging apa? Okey, ada segumpal daging, yakni adalah hati. Okey, bila baik ni hati kita, bila kita jaga segumpal daging ini dalam tubuh badan kita, maka baiklah segalanya yang ada pada kita. Semuanya bergantung kepada segumpal daging tersebut, yakni hati kita. Ya, tuan-puan, ingat ya, kabbara ke alif tanun, keberkatan sangat penting dalam hidup kita, sangat-sangat penting. Ya, dia akan menentukan bagaimana anak bini kita. Ya, dia akan menentukan hidup kita juga. Ya, kadang-kadang doa kita Allah lambat kabulkan. Ya, sebab apa? Sebab di antara inilah kurang keberkatan. Ya, sebab itu tuan-puan, doa kita ni sebenarnya Allah pegang. Allah genggam doa kita ni. Sebenarnya doa yang kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya Allah akan kabulkan. Tetapi menentukan bagaimana solat kita. Bila kita solat dengan cepat, maka permintaan tu akan datang dengan cepat. Sebab itu solat itu menentukan bagaimana kehidupan kita. Ya, dan juga dengan keberkatan hidup kita. Ya, kalau kita nak Allah SWT kabulkan segala permintaan kita, jaga keberkatan kita. Jaga keberkatan dalam hidup kita. Ya, di antaranya dalam bekerja. Okey, kemudian sebagai seorang Muslim, sebagai seorang Muslim,
wajib untuk kita menjaga solat, ya, menjaga keberkatan dalam waktu bekerja, itu di antaranya. Okey, kita akan pergi lebih jauh lagi. Tuan-puan, kalau kita tengok dekat sini musim pandemik sekarang ni kan. Okey, ramai di antara kita yang diuji dengan pekerjaan. Ya, ada orang diuji dengan hilang pekerjaan. Ni kalau kita tengok baru-baru ni kan, okey, musim pandemik ni, antaranya ada syarikat yang tak mampu bayar gaji pekerja. Allahu Akbar, kesian ya tuan-puan bila anak ramai, ya, kemudian hilang pekerjaan, ya, kesian, sangat kesian. Ya, sebab itu bila kita Allah SWT berikan amanah, yakni tugas kepada kita, bila kita dapat satu pekerjaan tu, syukurlah. Syukur kepada Allah SWT. Sebab ada orang yang diuji dengan hilang pekerjaan. Ya. Jalankan amanah tersebut dengan baik. Jalankan amanah dengan baik. Ya, tuan-puan. Sebab itu di antara kita, ujian yang Allah berikan kepada kita ni tak sama. Ujian yang Allah berikan kepada kita ni tak sama, tuan-puan. Ya, kadang-kala kita di atas, kadang-kala kita di bawah. Hidup kita ni ibarat roda. Ya, hidup kita ni ibarat roda. Kadang-kadang kita berada di atas, kadang-kadang kita berada di bawah. Ya, bila Allah SWT berikan pekerjaan kepada kita, maka jalankan amanah itu dengan baik. Ya, dapatkan keberkatan dalam setiap ibadah yang kita lakukan. Ya, ingat ya, tadi saya dah sharekan tadi, setiap pekerjaan yang kita lakukan niat lillahi ta'ala. Okay, contoh kita nak pergi kerja pada hari ini, saja aku pergi kerja kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah Taala. Aku mandu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita makan dalam kereta kan, aku makan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, dapat pahala. Kenyang pun kenyang, pahala pun dapat, ya. Okey. Kemudian sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut, ya, dalam satu hadis, ya. Ya, okey, Nabi kata apa dekat sini? Antara kiamat kecil ialah waktu akan menjadi semakin singkat. Kalau kita tengok dalam kehidupan seharian kita kan, dalam kehidupan seharian kita, kadang-kadang kita bangun je, dah tengah hari. Kan? Kadang-kadang kita bangun je dah tengah hari ke memang kita bangun tengah hari. Tengok balik waktu kita. Ya. Sebab tu Nabi kata, tuan-puan, hidup kita ni dah akhir zaman dah. Ya, dah akhir zaman dah. Ya. Bila tandanya, di antara tandanya kiamat kecil adalah waktu akan menjadi semakin singkat. Waktu akan menjadi semakin singkat. Dan di antara tanda-tanda kiamat kecil adalah berlakunya penzinaan. Ya, berlaku penzinaan di antara lelaki dan perempuan. Ya, berlaku penzinaan antara lelaki dan perempuan. Kemudian ada juga perempuan nak tukar jadi lelaki, lelaki nak tukar jadi perempuan. Itu di antara tanda kiamat-kiamat kecil. Ya, zina ni banyak, tuan-puan. Ya, tak semestinya zina ini, ya, bersetubuh, bukan. Di antaranya itu, ya. Zina ini banyak sebenarnya. Zina ini sangat-sangat banyak kalau kita tengok. Ya, ada zina hati, ada zina mata, ya. Ya, kaki kita juga boleh berzina, yakni berjalan, kita melangkah untuk melakukan suatu perkara yang zina kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, kita melihat suatu perkara yang tak baik. Itu zina mata. Bila kita berfikir sesuatu yang tak baik, kan? Sesuatu yang tak baik tentang, yalah, yang bukan-bukan kan, itu adalah zinar hati, zinar. Apa lagi? Tangan kita juga boleh berzina dengan kita mencuri dan sebagainya, ya. Semua itu adalah zina kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Okay. Sebab itu, tuan-puan, perbanyakkan istighfar. Kadang-kadang kita tak perasan dalam hidup kita, bila kita melakukan suatu perkara, kita melakukan suatu dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kadang kita tak perasan. Sebab itu perbanyakkan istighfar. Mudah-mudahan setiap ibadah yang kita lakukan Allah terima, dan Allah Subhanahu Wa Taala menghapuskan segala dosa-dosa kita pada hari itu. Ya, bila kita seorang-seorang perbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana kata Imam Ahmad, yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad kata apa? Tidak akan tiba hari kiamat sehingga waktu menjadi singkat. Yakni setahun bagaikan sebulan, sebulan bagaikan seminggu, seminggu bagaikan sehari, dan sehari bagaikan 1 jam, dan 1 jam bagaikan
Ya, 1 jam bagaikan api yang membakar daun tamar. Tuan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hidup kita ni dah akhir zaman. Ya, kalau kita tengok, kita hidup pada hari ini, sekejap je dah tengah hari, sekejap je dah petang. Ya, dengan sibuk-sibuk sekejap je dah malam. Kan, sekejap je hidup kita ni. Ya, itu adalah tanda-tanda hari kiamat. Tanda-tanda kiamat kecil. Ya, okey. Kemudian yang kedua, poin yang kedua adalah bagaimana kita nak menjaga keberkatan hidup kita. Yang kedua adalah menjaga keberkatan dalam rezeki. Okey, apa yang dimaksudkan menjaga keberkatan dalam rezeki adalah bersyukur dengan rezeki yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita. Bersyukur dengan rezeki yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita. Yakni bila Allah datangkan rezeki kepada kita, ucapkan alhamdulillah. Ya, kemudian setiap rezeki ada keberkatan. Ya, kita akan rasa cukup apabila ada keberkatan di dalam rezeki tersebut. Jika tidak berkat rezeki tersebut, banyak sekalipun, ya, banyak macam bukit sekalipun, ini tidak pernah cukup. Sebab itu tuan-puan, saya ulang sekali lagi. Ya, bila kita bekerja, jaga keberkatan dalam bekerja. Ya, sebab duit itu yang kita akan bawa balik untuk anak bini kita. Ya, okey. Kemudian, ya, setiap rezeki Allah SWT berikan kepada kita ada keberkatan. Kabbara ka alif tanun, ada keberkatan di situ. Ya, kadang-kadang ada orang yang Allah uji, ya, dia ada kerja tapi kemungkinan gaji yang Allah berikan, yakni kata apa? Gaji yang diberikan tidak mencukupi. Contoh, anaknya ramai 10 orang, ya, tapi gaji tak banyak pun. Ya, contohnya ialah penuri getah, contoh yang gaji tak banyak, kan. Okey, dekat situ Allah uji dia daripada segi kewangan. Ya, Allah uji dia. Ada orang Allah uji kita dengan lebih pula, dengan lebih pula kewangan dan sebagainya, kan. Okey. Kemudian tuan-puan, kat sini saya nak sentuh, bila ada keberkatan dalam rezeki kita, yang sedikit tu akan menjadi banyak. Ya, bila tidak ada keberkatan dalam rezeki kita, yang banyak tu akan jadi sedikit. Okey, sebab itu pentingnya kita menjaga keberkatan dalam rezeki. Bila sikit jadi banyak tu maksudnya apa, tuan-puan? Walaupun gaji kita sikit, ya, rezeki ni bukan bergantung pada duit semata-mata, bukan. Rezeki ini terletak kepada segala aspek. Sebagai contoh, rezeki kita tubuh badan kita sihat. Rezeki kita pada hari ini, ya, bila tubuh badan sihat, ya, keluarga kita bahagia, ya, rezeki. Itu pun rezeki. Ya, anak bini sihat, itu juga rezeki. Ya. Kemudian apa lagi? Rezeki ni macam-macam. Bukan sahaja kerja, bukan sahaja duit semata-mata. Ya, daripada segi kesihatan, keluarga yang bahagia dan sebagainya. Itu semua yang rezeki. Ya. Okey, bila rezeki kita berkat, maka semuanya akan cukup. Sebab itu kalau kita tengok, tuan-puan, ada orang walaupun kerja biasa-biasa tapi anak dia berjaya. Ya. Walaupun dia kerja biasa-biasa tapi anak dia berjaya. Anak dia menjadi anak yang luar biasa. Ya, anak dia menjadi anak yang soleh dan solehah. Itu bermakna dia membawa dia membawa gaji yang berkat. Ya, dia membawa dan dia menjaga pekerjaannya dengan menjaga pekerjaannya dan bawa balik untuk anak bini makan tu, dia membawa duit yang berkat. Sebab itu doa dia diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, anak bini dia menjadi anak yang soleh dan soleha. Itu semua menentukan segalanya. Itu semua menentukan. Ya. Kemudian, ya, sebagai contoh, kalau kita tengok kat sini, ada orang bila rezeki dia tak berkat, dia rasa apa? Dia rasa tak cukup. Walaupun rezeki gaji beribu-ribu, tapi dia rasa tak cukup dengan nak bayar bil sekolah anak, ya, dengan nak bayar yuran sekolah, ya, dengan tadika, dengan hutang, dengan bayar di rumah dan sebagainya. Dia rasa tak cukup, dia rasa sempit sangat. Okey, dia ada orang diuji macam tu, tuan-puan. Ya, tapi bersyukurlah dengan setiap rezeki yang Allah berikan kepada kita. Sebab itu rezeki yang sedikit ni bila kita bersyukur, kita ucapkan alhamdulillah, maka, ya, insya-Allah rezeki yang sedikit itu akan menjadi berkat dan rezeki yang sikit itu akan menjadi cukup.
insya-Allah. Ya, yakin bahawasanya Allah ni tak zalim tuan-puan. Allah tak zalim. Ya, setiap apa yang Allah uji kita, ya, kalau Allah tambahkan kita anak, ada rezeki anak di situ. Bila ada orang yang nak kahwin, Allah beri rezeki dalam perkahwinan. Bila ada orang tambah anak, ya, kalau kita nak tambah anak contoh kan, ada orang dikurniakan anak, maka dekat situ Allah tambahkan lagi rezeki dia. Dekat situ panggil rezeki anak. Okey, kemudian sentiasa berdoa agar rezeki kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, bila kita setiap kali lepas kita solat, jangan lupa untuk kita doa, ya Allah, ya Tuhanku, berkatilah rezeki aku dan berkatilah rezeki yang aku bawa balik untuk aku makan, untuk anak bini aku makan. Doa kepada Allah, mudah-mudahan rezeki itu menjadi berkat. Ya, saya nak kongsikan satu zikir yang boleh kita amalkan tuan-puan. Bila kita amalkan zikir ini, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan luaskan lagi rezeki kita. Zikirnya bunyi apa? Zikir ini berbunyi, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq. Ya, ya Allah yang Maha Pemberi. Ya, amalkan zikir ini banyak kali. InsyaAllah Allah akan murahkan rezeki kita pada hari itu. Kemudian yang ketiga menjaga keberkatan dalam keluarga. Yang ini mengajak ahli keluarga kita untuk solat bersama-sama, untuk solat jemaah bersama-sama, menjaga keberkatan dalam keluarga. Kemudian tuan-puan, makan bersama dengan keluarga. Ini makan bersama dengan keluarga, sebagai contoh, kita nampak perkara ni kecil je sebenarnya. Kita nampak perkara ni kecil, tapi sebenarnya perkara ini membawa impak yang sangat besar. Ya, maksud kat sini, menjaga keberkatan dalam keluarga ni apa? Di antaranya ialah makan bersama-sama. Kalau kita ada talam dekat rumah, makan dalam talam. Kalau tak ada talam, makan suap menyuap. Suap anak-anak, suap anak bini. Ya. Semua tu akan timbulkan rasa kasih sayang dalam keluarga. Ya, tuan-puan. Kemudian saya nak kongsikan di antara zikir yang boleh kita amalkan dalam kehidupan seharian kita, ya, yakni zikir Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin. Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin yang bermaksud Ya Allah, Ya Hafiz bermaksud yang Maha menjaga, yang Muhaimin yang bermaksud Allah yang Maha memelihara. InsyaAllah barang siapa yang mengamalkan Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin dalam kehidupan seharian kita 33 kali kita amalkan Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin, ya, sangat baik bila kita amalkan setiap kali lepas subuh. Dan niatkan dalam hati, Ya Allah, Ya Tuhanku, Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin, Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin. Habis 33 kali kita baca. Kemudian, Ya Allah, Ya Tuhanku, aku serahkan segala hidup dan mati aku kepadamu, Ya Allah. Aku serahkan suami aku serahkan isteri aku serahkan anak-anakku, aku serahkan segala kehidupan seharianku pada hari ini untuk kau jaga, Ya Allah. Ya, InsyaAllah bila kita amalkan zikir ini, Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin, Allah akan jaga isteri kita, Allah akan jaga suami kita, Allah akan jaga anak-anak kita dari buat perkara-perkara yang tak baik. Ya, sebab itu lepas solat dan lagi lepas subuh, amalkan Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin. Kemudian tuan-puan, keluarga yang berkat pasti akan bahagia walaupun banyak masalah yang dihadapi. Ya, sebab itu dalam solat kita, ya, lepas kita solat, banyakkan berdoa kepada Allah SWT. Ya Allah, Tuhanku, limpahkanlah sakinah, mawadah, warahmah dalam kehidupanku. Limpahkanlah sakinah, mawadah, warahmah dalam keluarga kami. Ya, doa macam tu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita pergi lebih jauh lagi di antara cara untuk kita memperoleh rezeki yang berkat. Bagaimana kita nak dapatkan rezeki yang berkat? Yang pertama sekali, tidak meninggalkan sebarang perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebagai contoh, bila Allah suruh kita solat, itu perkara paling mudah. Allah suruh kita solat, kita solat. Allah suruh kita solat awal waktu, kita solat awal waktu. Sebagai contoh lagi, Allah larang untuk kita menerima ataupun memberi rasuah, sebagai contoh. Jadi elakkan perkara-perkara yang macam tu, perkara-perkara macam tu yang menyebabkan hidup kita tak berkat. Perkara-perkara yang macam tu kadang-kadang kita tak perasan, kita bawa balik bagi anak bini kita makan, ia menjadi tak berkat. Ya, kadang-kadang itulah, ya, anak buat perangai, kan, isteri buat perangai ke, kan, sekarang benda-benda macam itulah, kan, tidak berkat rezeki tersebut. Kemudian tuan-puan,
mengeluarkan zakat. Untuk kita memperoleh rezeki yang berkat adalah dengan mengeluarkan zakat, yakni bayar zakat. Okay, bersihkan harta dan rezeki daripada segala perkara, daripada perkara syubhat dan was-was. Okey. Kemudian kalau kita tengok kat sini kan, zakat ni banyak. Di antaranya zakat harta, zakat pendapatan, zakat emas kan. Okey. Kalau kita tak tahu nak bagi macam mana, pergi pusat zakat, cakap saya nak bayar zakat. Saya nak sucikan harta saya. InsyaAllah tuan-puan, bila kita bayar zakat, harta kita akan menjadi bersih. Bersih bagaimana? Maksud dekat situ bila kita bayar zakat, contoh kita keluarkan zakat. Bila kita keluarkan zakat, harta kita akan menjadi bersih dan harta kita akan lebih berkat, akan lebih cukup. Ya, kadang-kadang kita rasa hidup kita, kenapa tak cukup-cukup duit yang aku dapat kan? Kenapa tak cukup-cukup gaji yang aku dapat? Itu kadang-kadang kita tak bayar zakat, kita tak banyak menderma, kita tak keluarkan zakat. Semak balik benda-benda yang macam tu. Kemudian bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang penting dalam kehidupan kita adalah perlu sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walau sekecil-sekecil nikmat yang Allah berikan kepada kita, bersyukurlah. Bersyukur. Kemudian tuan-puan, bagaimana kita nak zahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan membantu orang sekeliling, membantu orang sekeliling. Dengan perbanyakkan sedekah, beri bantuan kepada orang yang tidak berkemampuan, beri bantuan kepada orang yang tidak berkemampuan. Sebagai contoh nanti dah nak dekat bulan puasa kan. Sebagai contoh dekat bulan puasa, berbanyakkan sedekah pada bulan puasa. Bukan bulan puasa pun boleh kita banyakkan sedekah, tapi bila bulan puasa lebih banyak lagi pahala yang kita akan dapat. Kemudian bagi orang berbuka puasa, belanja makan, insya-Allah rezeki kita akan menjadi lebih berkat. Okey. Sebab itu tuan-puan, akhir sekali, rezeki yang berkat itu boleh memberi kebahagiaan dalam kehidupan. Kadang-kadang ada manusia yang diuji dengan begitu banyak onak dan duri. Namun sebab adanya kabaraka alif tadun di sini, namun sebab adanya keberkatan di sini, maka rezeki dan hidup segalanya tidak menjejaskan kehidupan. Maksud kat di sini kan tuan-puan, bila hidup kita berkat, rezeki kita juga akan berkat, rezeki kita akan menjadi banyak walaupun sedikit. Hidup kita akan menjadi bahagia walaupun kita rasa gaji kita sikit ke, kita akan lebih bahagia. Jangan meletakkan kebahagiaan dengan kewangan. Jangan letakkan duit itu adalah petanda untuk kita bahagia. Jangan letakkan duit itu untuk bahagia. Tidak. Orang kata tak semestinya bila kita tak ada duit, tak semestinya bila kita tak kaya, kita tak bahagia. Kadang-kadang orang yang tak ada duit, orang yang tak cukup duit, itu lebih bahagia daripada orang yang banyak duit. Kadang-kadang bila kita banyak duit ni diuji dengan macam-macam perkara. Na'udzubillah min zalik. Semoga Allah jauhkan kita dengan perkara-perkara yang tak baik. Sebab itu bila kita ada duit lebih, hulurkan sikit. Kadang-kadang dekat situ, bila kita Allah uji dengan lebih, contohnya lebih kewangan, dekat situ adanya rezeki orang lain. Adanya rezeki orang lain. Carilah keberkatan di setiap celah-celah kehidupan. Nescaya kamu akan menjumpainya dan mampu menjadi mukmin yang bahagia. Carilah keberkatan di setiap celah-celah kehidupan. Nescaya kamu akan menjumpainya dan mampu menjadi mukmin yang bahagia. InsyaAllah. Ya tuan-puan. Dan tidak lupa daripada saya, ada serangkap pantun. Sekejap ya. Ni saya dah tulis kat sini kejap. Okey, ada serangkap pantun daripada saya. Senyum nampak gigi, ada masa jumpa lagi insya-Allah. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Wallahu alam. Tadi kita dah mulakan dengan tadi kita buka majlis kita dengan Al-Fatihah. Jadi marilah sama-sama kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Amin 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 ya rabbal alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua.